Hello, Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Saya Cikgu Hariza. Semua boleh dengar ke suara saya? Alright, jadi sebelum kita mulakan kelas kita, macam biasa cikgu akan mulakan dengan membuka kelas dengan surah Al-Fatihah terlebih dahulu. Kalau yang bukan Islam, baca surah pula, baca doa masing-masing ya. Al-Fatihah. Okey, baiklah untuk hari ini, tengah hari ini cikgu akan ajar fizik bab 2 tingkatan 4 tajuk force and motion. Jom kita start. Alright, so force and motion ni dia melibatkan kira-kira ataupun kajian yang melibatkan linear motion. Which is linear motion ni is a type of movement of an object without referring to the forces that cause the movement of the object. Maksudnya kita kira pergerakan sesuatu benda itu tanpa kita mengambil kira faktor kenapa benda tu bergerak. Contohnya macam kalau kereta kan, kita tak ambil kira dia punya energi oil dia semua macam tu lah. Kalau kita tendang bola pun kita tak kira force yang bila kita tendang bola tu macam mana. Kita cuma kira pergerakan apabila bola tu dah ditendang dan sehingga bola tu berhenti. Macam tu. Okay. Movement along a straight line is called linear motion. Maksudnya yang lurus is called linear motion. Alright. Under linear motion, we study first distance and displacement. Second, speed and velocity. Yeah, sorry, distance and displacement. Second, speed and velocity. Dan third is acceleration. And the relationship between them. Okay, kalau distance and displacement ni yang membezakan dia ialah dia punya direction. Speed and velocity pun sama juga. Acceleration je tak. Okay, benda ni ada dekat dalam chapter 1 tau, waktu kita belajar chapter 1 dulu. Kalau distance, kita, tak apalah, kita teruskan dulu. Ha ni. Alright. Sorry. Apa itu distance and displacement? Distance is the total length that is travelled by an object. Okay. Maksudnya dekat sini, kalau objek tu bergerak, kita kira lah total length dia sama ada objek tu bengkang-bengkok ke ataupun macam mana. Okay. Dan SI unit untuk distance ialah meter. Dan distance ini ialah skala kuantiti. Kalau skala kuantiti, ingat tak apa itu skala kuantiti? Skala kuantiti ni dia, it has magnitude only. Which means dia cuma ada nilai sahaja. Alright. Seterusnya, kalau displacement is the shortest distance of an object from a point in a specific direction. Maksudnya, kalau objek itu bergerak, dia dikira jarak dia daripada permulaan dengan akhiran objek itu bergerak. Tak kisahlah objek itu bergerak macam mana pun, tapi kita kira permulaan dengan akhiran. Alright, so SI unit of displacement ialah meter and quantity dia ialah vector quantity. Vector quantity ni apa? Vector quantity ni ialah quantity yang mempunyai nilai magnitude, iaitu nilai dia bacaan 1, 2, 3, 4 tu. Dan juga dia ada direction. Direction dalam bentuk positif ataupun negatif. Okay,
Bila kita sebut pasal direction kan, selalunya, sebenarnya tak kisah pun mana-mana, tapi selalunya kita buat direction, ya Allah. Direction, kalau ke atas kita kata positif, kalau ke kanan kita kata positif juga. So, atas positif, kanan pun positif. So, maksudnya kalau direction dia pergerakan objek tu ke bawah, direction dia ialah negatif, dan kalau direction tu ke sebelah kiri, direction dia ialah negatif juga. Contoh. Okay. Ini untuk distance and displacement. Okay, jom kita tengok contoh macam mana nak kira distance and macam mana kita nak kira displacement. Alright, ini contoh yang senang terlebih dahulu. Okay, kalau kita tengok gambar rajah ni kan, O ni ialah tempat permulaan. O ni ialah tempat permulaan sebelum objek tu bergerak. Then, the distance of point B from origin O, O kat sini, distance dekat sini, ialah 100 meter. The distance from point A, of point A, ni point A, from origin O, bila kita kata from origin O, maksudnya dia daripada origin O kan. Maksudnya dia bergerak ke arah ke kiri. Okay. So, from origin O is also 100 meter. Sebab apa? Sebab dia distance. Dia tidak mengambil kira kita punya ni lah direction. Alright, seterusnya, displacement of point B from the origin O is positive 100 meter. Nampak tak? Dia ada positif kat sini. Kenapa ada positif? Sebab dia melambangkan direction pergerakan objek tu. Daripada pergerakan and distance of point B from point O, so pergerakan dia ke kanan. So biasanya kita katakan pergerakan ke kanan ialah positif. Is positif 100 meter. Okay, seterusnya untuk bahagian distance from O kepada A, dekat sini pergerakan direction dia ialah negatif. Jadi positif. Jadi the displacement ialah negatif 100 meter. Ya, yeah, negatif. Sebab direction macam tu. Jadi kita punya SI unit kita sama, dua-dua meter untuk distance dan displacement. Yang membezakan ialah yang distance dia tidak mengira direction. Kalau displacement dia mengira direction. Okay. Jom kita tengok contoh yang lain pula. This one, Adli go to work by motorcycle every day as shown in diagram above. Diagram ni. Okay, nampak tak pergerakan Adli ni, dia pergerakan yang macam huruf S macam tu. Mana? Tapi purple lah. Pergerakan dia pergerakan S. The distance that Adli travels from his house to the factory is 200 meter. Okey, pergerakan yang berbentuk S ni ialah sebanyak 200 meter. Okey, kalau kita kira displacement pula, ini rumah Adli kan? So ini permulaan lah, kita letak ini sebagai O. Location permulaan, dan yang perakhiran dia ialah factory. Factory kita letak A. Okey. So macam mana kita nak kira displacement kan is the shortest length kan. Jadi selalunya kalau shortest length ni, dia melibatkan garisan yang lurus. It's a linear motion. So kalau Allah. So melibatkan linear motion kan. So ini tadi O, sini tadi A. So dalam garisan lurus ni, kita tengok dia punya displacement dia ialah 120 meter. Okay.
Contoh yang lain pula. An object travels 20 meter, sorry, ini 20 meter to the east and then 30 meter to the west. What is the distance and displacement of the object? Alright, sekarang ni kita cuba untuk lukis. Okay, sebagai contoh ini objek kan. Ni contohnya bola lah. Alright, mula-mula dia travel 20 to the east. Okay. 20 meter. Alright. Kemudian, dia kata, and then 30 meter to the west. Dia patah balik pergi ke belah ni lah. So, ini ialah 30 meter. Okay, what is the distance and displacement of the object? Okay, yang ni korang boleh tak buat? Cuba buat dulu cikgu nak tengok. Boleh tak? Okay, jadi kalau macam ni, kita nak cari distance dulu. Tengok yang tulisan warna merah. So, kalau distance, total ni kan, total distance, total length. So jadi 20 campur dengan 30 meter. Bersamaan dengan 50 meter. Allah. Seterusnya, kalau untuk displacement pula, displacement cikgu pakai warna biru. Okey. Kalau displacement, kalau kita tengok dekat sini kan. Tolak 20 ialah 10 meter. Jadi, kalau displacement dia ialah the shortest length from original point to the final point. Jadi kita punya displacement kita ialah 10 meter. Okey, lagi satu kita tengok dia punya kedudukan tempat akhir ni kan. Ini bola tu kat sini berakhir dekat belah kiri. Jadi displacement kita bila belah kiri, dia menunjukkan direction, kena letak negatif 10 meter. Ha, macam ni je. Alright. Ini untuk soalan distance and displacement lah. Okay, semua faham ke? Okay, seterusnya cikgu pergi kepada speed and velocity. Okay, untuk speed, speed is defined as the rate of change of distance. Bila kita kata rate of change of distance ni, maksudnya bila kita kata rate ni, maksudnya mesti kena bahagi dengan time. Rate bahagi dengan time. It is skala quantity. Skala quantity tidak melibatkan direction. Okay? Skala quantity. Unit dia meter per second. Sebab apa? Sebab kita buat distance bahagi dengan time kan. Distance kita punya unit meter bahagi dengan time unit kita second. So inilah formula dia. Tapi sebenarnya kalau kamu ingat dia punya unit, tak payah ingat formula pun tak apa.
Sebab dah nampak dah unit kita meter bahagi dengan second. Alright, untuk velocity pula, velocity is defined as the rate of change of displacement. Sama macam speed, cuma S kita ni ialah displacement. And it is a vector quantity. Sebab displacement kan dah vector quantity kan, dia menunjukkan direction. So of course lah kita punya velocity ni pun kena menunjukkan direction juga. So V equal to displacement bagi yang T, time, unit kita ialah meter per second. Okay, ini untuk speed and velocity. Alright, sekarang ni kita try nak tengok macam mana nak buat soalan yang berkaitan dengan speed and velocity. A car has moved 200 meter north in 5 second and then 300 meter west in 10 second. Okay, selalunya kalau kita nampak soalan yang melibatkan pergerakan-pergerakan macam ni, kita better lukis gambar rajah supaya kita nampak pergerakan dia. Okay, dia kata a car has moved north. Okay, so ni kereta tu kan, dia bergerak ke atas. Dia bergerak ke atas. And then, lepas dia bergerak ke atas, dia bergerak ke kanan. Ni, macam ni. Alright, masa dia bergerak ke atas, berapa nilai bacaan dia? Ialah 200 meter. Okey. Dan bila dia bergerak ke belah kiri, dia bergerak ke arah west, dia punya pergerakan dia ialah 300 meter. And dia bergerak ni selama yang untuk ke atas, dia bergerak selama 5 second. Bila dia bergerak ke kiri, dia mengambil masa 10 second. Alright. So, bila kita dah buat gambar rajah macam ni, kita dah boleh nampak lah kan macam mana pergerakan kereta tersebut. Alright, seterusnya. Okay. Alah, patutnya cikgu lukis kat sini lah. Kita lukis cepat-cepat lah. Gerak ke atas dan dia gerak ke sebelah sini. Dia gerak tu atas 200 meter. Okey, kalau belah kanan, belah kiri pula dia bergerak 200 meter. Cikgu dah explain yang tadi macam mana? Okay, dalam masa yang sama, untuk naik ke atas 5 second. Kalau untuk ke belah kiri, 10 second. Alright, so sekarang ni, ini kita punya starting point kita, O. Dan ini ialah A. A ni final point kita. Alright. So dia kata what is the distance travelled from by car. So nak kira macam mana? Nak kira distance is total length kan. So kita nampak length kita ke atas 200 meter. Ke kiri 300 meter. So 200 campur 300, kita dapat distance kita 500 meter. Okay, untuk soalan kedua, what is the displacement covered by the car? Okay, sekarang ni displacement ialah the shortest length kan?
Okay, di shorter slang, kalau kita tengok garisan lurus daripada O ke A macam ni. So nak kira macam mana, kita kira guna formula trigonometri. Okay. So 200 squared plus dengan 300 squared. Lepas tu kita square rootkan untuk kita dapat jumlah yang warna kuning ni lah. Jumlah the shortest distance ni. Ini S lah. S. So kita dapat 361 meter. Untuk velocity pula, untuk speed, speed is the total distance bahagi dengan the total time. Tadi kita dah nampak kita punya total distance kita berapa? 500 meter kan? So 500 meter bahagi dengan the total time. Total time ialah 5 second campur dengan 10 second. Dapat 15 second. So jawapan dia 33.3 meter per second. Kalau untuk velocity pula, S displacement, the total displacement bahagi dengan the total time. Total time kita tak berubah 15 second. Tetapi total displacement kita ialah 361 ni lah yang jawapan soalan B ni. Okay. So total displacement bahagi dengan total time kita akan dapat 24.1 meter per second. Seterusnya, yang ni faham tak? Yang ni dia macam agak simple sikit. Dia just apply formula je. Okay, tadi kita dah belajar pasal distance, displacement, speed, velocity dan kita masuk pada bahagian terakhir dalam linear motion iaitu acceleration. Okay, acceleration is defined as the rate of velocity change. Okay, dekat sini dia cakap ada rate. Cikgu cakap tadi, bila guna rate, maksudnya dia melibatkan bahagi time. And velocity change. Bila cakap pasal change, change ialah perubahan velocity yang berlaku kan. So, kalau kita cakap pasal perubahan ni, selalunya kita akan tolak. Bukan selalu yang memang kena tolak pun. Jadi, it is measured of how fast the velocity change. Okay, kan ni kan rate of change of velocity kan. So, kalau kita nampak kat sini, V ni ialah final velocity minus dengan U. U ialah initial velocity. Ini yang menentukan velocity change kita berapa. Dan bahagi dengan time taken. Unit of acceleration is meter per second squared. Lepas tu, an object moving in a velocity that is decreasing is called experiencing deceleration. Okay, acceleration ni dia macam adakah kereta tu atau objek tu bergerak semakin laju ataupun semakin perlahan. Kalau semakin laju, pergerakan dia kita panggil acceleration. Kalau semakin perlahan, kita panggil dia sebagai deceleration. Okay? Jadi, alright. Ini sepatutnya bahagian nanti. Tadi tu tersilap. Kita skip sini. Acceleration is a vector quantity. Kenapa vector quantity? Sebab dia melibatkan direction. Pergerakan objek lah direction. And then, it is sign positive or negative is determined by its direction and rate of change of speed. Okay. Direction and rate of change of speed. Okay, macam cikgu cakap tadi, yang ini cikgu nak kepada slide seterusnya supaya kamu lebih faham. Okay, sekarang ni kita ada empat keadaan, empat situasi.
yang kita boleh tengok untuk mengukur sama ada acceleration itu positif ataupun negatif. Jadi untuk yang pertama, direction bola, okey, yang macam cikgu cakap tadi, selalunya direction kita ni kan, bahagian atas kita katakan, bergerak ke atas kita katakan sebagai positif. Kalau bergerak ke kanan, kita katakan sebagai negatif. Positif, sorry. Atas dengan kanan positif. Lagi satu, kalau objek tu bergerak ke bawah, kita katakan sebagai negatif. Kalau objek tu bergerak ke kiri, kita katakan sebagai negatif. Alright. So, untuk acceleration ni, mula-mula kita tengok dulu pergerakan objek tu. Objek pertama ni, dia bergerak ke arah kanan. Bila ke arah kanan, maksudnya nilai dia ialah, direction dia ialah positif. Positif. Okey. Dan bila objek tu bergerak ke arah kanan dan speed of object increase, jadi acceleration untuk situasi ini ialah positif. Bila speed naik, speed pun positif juga. Okey. Okey, untuk yang kedua pula, objek tu displacement dia dia bergerak ke arah kanan. So kalau kanan ialah positif. Okey, yang ni cikgu silap lah. Sekejap eh. Oh ya. Yeah. Alright. So tadi bila dia gerak ke kanan positif, speed laju pun positif juga, sign dia. Jadi acceleration is positif. Okay, seterusnya kalau objek tu bergerak ke arah kanan, nilai direction dia ialah positif. Speed, okay, dia bergerak ke arah kanan tetapi dia semakin perlahan. Bila semakin perlahan, speed kita katakan sebagai negatif. So positif darab negatif, acceleration yang terhasil nilai dia ialah negatif. Okey. Yang ketiga, objek bergerak ke arah kiri. Bila bergerak ke arah kiri, kita boleh cakap direction dia sebagai negatif. Speed pula, bila dia bergerak ke arah kiri dalam keadaan yang semakin laju, speed dia naik kan. So bila semakin laju, dia punya speed dia ialah positif. Okay, untuk isu ini, untuk situasi ini, direction negatif, speed positif, jadi acceleration negatif. Macam tu. Okay. Dan yang terakhir, untuk direction yang bergerak ke arah kiri, which is negatif, dalam keadaan yang semakin perlahan, iaitu speed kita also negatif, dia akan menghasilkan acceleration yang sign dia positif. Nampak tak? So terhasil lah ni. Sebab tu dah ada table ni. Kalau direction dia positif ke arah kanan, change of speed dia pula. Ni direction dia positif, change of speed dia positif. So acceleration positif. Kalau yang ni positif negatif, kita akan dapat negatif. Yang ni eh. Kalau yang kolom yang ketiga, direction dia bergerak ke arah kiri dan change of speed dia semakin kuat, acceleration also negatif. Tetapi kalau kedua-dua direction and change of speed dia negatif, kita dapat acceleration dia positif. Macam tu. Alright. So untuk
motion with uniform acceleration. Sekarang ni, kita ada empat formula yang kena hafal berkaitan dengan uniform acceleration. Yang pertama ialah V equal to U plus AT. Okey. V ni ialah apa? Kat sini kita ada V. V ialah final velocity. U ialah inertial velocity. A ialah acceleration. And T ialah time. Okey, selalunya untuk keempat-empat formula ni kan, dia ada empat benda ni lah. Final velocity, inertial velocity, acceleration, time ataupun kita ada displacement. Jadi soalan-soalan yang keluar dia akan melibatkan perkara-perkara yang cikgu sebut tadi. Okey. Kita tengok example satu dulu. An object accelerates from stationary with the acceleration of 4 meter per second squared. What is the velocity of the object after 7 seconds? Okay, kalau macam ni, kita kena listkan dulu apa maklumat-maklumat yang masalah ni berikan. Yang pertama dia cakap pasal from stationary. Bila dia kata from stationary, berada daripada keadaan yang static, yang tidak bergerak. Jadi bila tidak bergerak, kita akan dapat inertial velocity kita equal to zero. Okay. Ini maklumat pertama. Maklumat kedua ialah with acceleration. Okay, dia dah cakap dah acceleration dia berapa? 4 meter per second. So 4 ni ialah acceleration. Sorry, meter per second squared. Dan kalau kita tengok unit ni pun kita dah tahu dah nilai-nilai apa. Acceleration ke velocity ke apa. Dan yang terakhir, what is the velocity? Velocity ni ialah benda yang kita nak cari. Velocity, velocity final ke inertial? It's a final velocity. Sebab inertial velocity dia dah bagi kan? So what is the velocity of the object after 7 seconds? Okay, so ini ialah time. So lepas kita dah dapat maklumat-maklumat ni, kita pun listkanlah macam kat bawah ni. Okay. Nampak? Inertial velocity U equal to 0. Acceleration A equal to 4 meter per second squared. Time taken 7 second. And we need to find the final velocity. Alright. Berdasarkan apa maklumat-maklumat yang kita bagi ni, kita kena check dekat formula yang berada kat belakangan ni. Mana satu yang sesuai? Okay. Dia kata final velocity. Okay. Formula pertama ada velocity. Formula kedua tak ada final velocity. So tak dipakai. Formula ketiga dengan formula keempat ada nilai final velocity. Alright. Lepas dia cari pula time taken. Okay, formula ketiga tak ada untuk time kan? So cancel. Tinggal formula satu dengan empat. Dan sekali untuk acceleration, formula keempat tidak terdapat nilai acceleration. So kita pakai formula keempat. Kita pakai formula pertama. Sebab formula pertama ni dia memenuhi ciri-ciri maklumat yang terdapat dalam soalan. Okay. So kita pun pakai V equal to U plus AT. V is final velocity equal to initial velocity plus acceleration times dengan time. V kita nak cari. U ialah kita masukkan nilai 0 tambah dengan A. A kita 4 meter per second squared darab dengan time. Time kita ialah 7 second. So at the end kita dapatlah jawapan 28 meter per second. Macam ni. Okay. Ini untuk soalan yang pertama. Okay, untuk soalan yang kedua pula. Pun sama juga. Kita kena cari dulu maklumat apa yang diberikan. Okay.
sekarang ni, a car is moving with velocity 5 meter per second. Okay, ini ialah nilai velocity. Reach a velocity of 25 meter per second. Okay, dia kata kereta tu bergerak daripada kelajuan 5 meter per second sehingga mencapai 25 meter per second. Jadi, bila kita tengok soalan ni, kita boleh tahu yang initial velocity kita ialah 5 meter per second. Dan final velocity kita, final velocity is V equal to 25 meter per second. Okay. Sekarang ni dia bagi in 5 second. Ha, ni pun nilai juga in 5 second. So time kita ialah 5 second. What is the acceleration? Acceleration yang kita nak kena cari. Acceleration? Tak tahu. So, berdasarkan apa maklumat yang kita dah kumpulkan ni, kita tengok balik formula yang mana satu menepati ciri-ciri formula yang kita perlukan. Yang pertama, formula tu mesti dah ada initial velocity, nilai U. So, okay, semua formula ada initial velocity. Okay, tu dah betul dah. Seterusnya, formula tu mesti mengandungi nilai final velocity, V. Jadi kalau tengok kat sini, formula 2 tak boleh pakai. Ah, tu je. Lepas tu, formula mesti mengandungi nilai time, T. So, formula 3 tak boleh pakai. Dan sekali, formula perlu mengandungi nilai A. Kat sini, formula 4 tak ada nilai A. So, kita pakai formula atas. Okay, formula yang pertama. Alright. So, bila kita pakai formula yang pertama, kita cuma masukkan nilai sahaja. V is final velocity. Final velocity kita tadi 25. Equal to U kita, initial velocity 5 tambah dengan acceleration. Nak kena cari time kita ialah 5 second. So, kita selesaikan susun-susun. Kita dapat acceleration sama dengan ni kan? 5 ni bawa ke sebelah kanan. Ha. So 5A equal to 25 tolak dengan 5. Acceleration equal to 25 tolak dengan 5 bahagi dengan 5. So kita dapatlah jawapan acceleration kita 4 meter per second squared. Okay, jadi soalan yang seterusnya kita buat latihan lagi. Cyclist riding at a speed of 40 meter per second and brake with uniform acceleration. Okay. And stop in 40 meter. Okay. Ada perkataan stop ni. Maksudnya basikal tu berhenti. Okay. Kita baca balik. A cyclist riding at a speed of 40 meter per second. So ini ialah nilai initial velocity kita U. 40 meter per second. Break with. So U kita sama dengan 40. Break with uniform acceleration. Okay. Uniform acceleration. And stop in. Bila kita kata stop, maksudnya kita punya final velocity kita ialah 0 sebab dia berhenti kan. Okey. Lepas tu 40 meter ni ialah jarak. Distance ialah jarak kita 40 meter. Okay, distance pula displacement. How long did he take to stop? So time taken kita ialah yang kita nak kena cari. Okay, sekarang ni walaupun disebut uniform acceleration kat sini, tetapi dia tidak bagi nilai acceleration kan.
Jadi maklumat pasal acceleration ni kita boleh cancel sebab tak ada maklumat pasal acceleration. Yang kita ada cuma initial velocity, final velocity, displacement dengan time yang kita nak kena cari. So dekat sini kita gunakan formula yang keempat. Sebab formula yang keempat ni dia ada semua maklumat yang dia memenuhi ciri-ciri maklumat yang kita cari. Jadi formula keempat tadi kita pakai second pula. Displacement equal to 1 over 2 dalam kurungan initial velocity plus final velocity darab dengan time. So tadi kita dah list kan, kan? Kita punya displacement 40 bahagi dengan 1 over 2. Kita punya initial velocity kita ni 40 juga sama dengan distance. Ini dah distance tau. Okay, tambah dengan kosong. Kosong ni ialah final velocity sebab dia basikal tu bergerak dan tiba-tiba berhenti. And then time ni ialah yang kita nak kena cari. So kita kira-kira dapat jawapan last sekali time is equal to 2 second. Okay. Macam tu je kalau untuk soalan-soalan berkaitan dengan motion ni kita kena keluarkan dulu maklumat yang ada. Baru kita boleh fikir nak guna formula yang mana satu. Okay, rasanya yang ni yang that's good. A car accelerates from 4 meter per second reach velocity 28 meter per second. Okey, bila kita tengok kat sini, meter per second ialah nilai velocity kan? Dan dia ialah from. Bila from, maksudnya it's initial velocity, u. Reach velocity of 28 meter per second, maksudnya ini ialah velocity, final velocity, v, nilai v. After travelling for 64 meter. Okey, ini ialah displacement. Is deceleration of the car. Deceleration ialah macam cikgu cakap tadi, deceleration ialah pergerakan acceleration dalam keadaan yang semakin perlahan. So ini kita boleh katakan sebagai acceleration lah. Okay. So kita ada initial velocity, final velocity, displacement dengan acceleration. Jadi kita nak pakai formula yang macam tu. Pakai formula yang alright, kita pakai formula yang keempat. Okay, so formula keempat kita gunakan dua, okay, ni kan kita pakai formula ni kan? Okay, keempat pula ketiga, sorry. Okay, so kita punya final velocity kita ialah 28. Masukkan 28 ni dekat dalam formula. Kemudian initial velocity kita ialah 4. Masukkan 4 ni dalam formula. Ya Allah. Lepas tu equal to 2 ni dalam formula dia bagi 2 A acceleration yang kita kena cari dengan distance ialah, displacement ialah 64. Okey, jadi kita kira-kira yang ni squat-squat ni kita kira acceleration equal to 784 tolak 16 bahagi dengan 128, kita akan dapat acceleration 6 meter per second square. Okay? Okay, yang ni pun sama juga. Rasanya cikgu dah tunjuk banyak contoh dah. Yang ni cikgu rasa macam nak skip dah. Boleh eh cikgu skip?
Okey. Sekarang ni kita masuk sikit kepada ticker tape timer. Ticker tape timer ni, ia ialah satu alat yang mengandungi electrical vibrator yang boleh vibrate sebanyak 50 kali pada satu second. So, time interval between two adjacent dot on the ticker tape is called one tick. Okay, kalau tengok kat dalam gambar rajah ni kan, kita ada berapa dot? 1, 2, 3, 4, 5. Dan distance ni, kita namakan sebagai satu tick. Jarak tu satu tick. Dan satu tick, dia mengambil masa sebanyak 0.02 second. Sebab apa 0.02 second? Sebab dalam masa 1 second dia boleh menghasilkan 50 tik. Jadi 1 bahagi 50 sama dengan 0.02. Okey. Sekarang kita tengok contoh untuk ticker tape timer. Find the number of ticks and the time travel between the first dot and the last dot. First dot and the last dot. On each ticker tape below, the frequency of the ticker timer is equal to 50 Hz. Okay, sekarang ni, ini yang mencabar ni. Sekarang ni kita nak kira dots dia kan? So kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kita macam kira setiap lompatan tu berapa. Jangan kira dia punya dot tu berapa. Sebab yang menentukan dia punya one tick tu ialah satu lompatan, jarak tu. Jadi untuk A, dia nak number of ticks and time kan. So A ialah 15 tick. Ada 15. Darab dengan time. Time ialah 0.02 second. So 15 darab 0.02 second berapa? 0.3 second. Untuk soalan B, okey, yang ni baru nampak sikit kot sebab macam dia punya langkah dia besar kan. So ambil daripada dot yang pertama, 1, 2, 3, 4, 5. So kita ada 5 tik. Darab dengan 0.02. Jadi 5 darab 0.02, kita punya total time kita ialah 0.1 second. Okey, yang C ni pun cara dia sama je walaupun nampak dia punya kedudukan dot tu agak lari kan. Ha, tapi tak apa. Kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 darab dengan 0.02. Kita akan dapat the total time for the ticker tape timer is 0.16 second. Okay. Okay, jadi apa yang menentukan jarak di antara setiap titik dekat dalam ticker timer tu, one tick
tu, apa yang menentukan jarak dia ialah disebabkan oleh velocity. The distance between two adjacent dots on a ticker tape present the displacement of the object at a tick, 0.02. If the object moves quickly, the dots are far apart. If the object moves slowly, the dots are close to each other. Ya, ini bahagian yang penting. Kalau objek tu bergerak dengan cepat, dots dia pun akan berjarak. Tapi kalau objek tu bergerak dengan perlahan, dot yang dihasilkan ialah akan close to each other. Okay, kalau tengok gambar rajah yang pertama ni kan, kita label. Ini A. Ini B. Okay, kalau tengok kedudukan dot dekat bahagian A dengan B ni, A ni dot dia lebih dekat antara satu sama lain. Bila close to each other, jadi objek moves with lower speed. Pergerakan dia perlahan. Tapi kalau B ni, dia punya dot dia agak jarak-jarak kan, jarang-jarang. Jadi the dots are far apart disebabkan dia jarak-jarak ni yang menunjukkan bahawa objek tu bergerak dengan kelajuan yang laju. Higher speed berbanding dengan yang bahagian A. Okay. So kita tengok kepada macam mana kita nak kira velocity untuk ticker tape. Okay, the diagram above shows a strip of ticker tape that was put through a ticker tape timer that vibrate 50 times a second. Okay, ni benda biasa lah kan. 50 times a second. What is the time taken of the first dot and to the last dot? Okay, macam tadi juga, kalau nak kira time taken berapa, kita kena tengok dulu berapa tick yang dihasilkan oleh ticker timer ni. Satu tick ke? Ah, so, kita kira satu tick, dua tick, tiga tick, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, 12, 13, 14, 15. 15 tick. So 15 darab dengan 0.02. 0.02 ni memang standard lah, nilai standard untuk ticket timer. Kita akan dapat 0.3 second. So distance travel kita berapa? Okay, kalau distance travel kita tengok panjang ticket tape ni. So kalau kita tengok panjang dia dah bagi 15 cm. Okay. Jadi nak cari velocity, total length bahagi dengan time. So 15 cm bahagi dengan 0.03 yang kita dah cari ni kan. Time taken tadi 0.03. Dan jawapan ni ialah 50 cm per second. Kenapa sentimeter? Jangan buat meter tau. Walaupun velocity nilai SI unit dia meter per second. Tapi sebab soalan ni dia tulis sentimeter, so jawapan dia sentimeter per second. Kalau awak nak juga tulis dalam meter per second, boleh. Tapi awak kena tukarlah nilai 50 ni kepada meter per second. Which is awak boleh tulis nilai dia berapa ni? 0.5. Kalau awak tak nak tulis sentimeter per second kan, boleh tulis 0.5 meter per second. Sama je. Okay. Ticket ni cikgu masuk sekejap je. Sebab masa pun yelah. Dah habis dah. So setakat ni ada apa-apa soalan ke? Untuk next class, cikgu tak pasti lagi cikgu nak ajar apa. Mungkin cikgu akan teruskanlah macam mana kita nak kira ticket yang jenis dalam graf punya tu. Tapi apa-apa hal nanti kalau korang nak update ke apa, bolehlah pergi dekat www.pandai.org/meter. Okay, rasanya itu saja daripada cikgu. Terima kasih sebab dah join kelas cikgu. Selamat berpuasa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup kelas kita dengan tasbih kifarah dan suratul asr. Okay, bye. Assalamualaikum.